berjaya untuk mendapatkan winner winner chicken dinner sekarang ini kita akan lihat macam mana kita akan lihat kenapakah kesudahannya MAB menghantar iftar ke bahagian harapan untuk melihat kawasan sekeliling terlebih dahulu menjadi skauter terlebih dahulu mencari jikalau ada mana-mana bayang musuh namun di bahagian kanan ini dah ada kepulan asap jadi Iftar dah bagi tahu di bahagian kanan ini ada pihak lawan. Lihatkanlah bom tangan telah pun tiba disebabkan bom asap. Ini pasti mereka tidak akan membiarkan pemain-pemain DVD ini untuk bergerak bebas begitu saja. Oh, inilah satu tamparan hebat sebenarnya untuk Sam9 diorang. Lawan dengan Homeboy tadi dengan Putra dapatkan Rainbow tetapi tanpa mereka sedari MPX sedang memerhati tapi pada waktu ini kita lihatkan MPX senyap-senyap mereka dah pun mungkin memulakan langkah kanan untuk mereka. Akhirnya sekarang ini dah ada lima mata singkir untuk MPX. Tepat. Tapi Makna akan berhadapan dengan satu pihak musuh. JPNC berhadapan dengan DBD. Eko berjaya terhadapkan satu tapi di bahagian kanan masih lagi dari pihak lawan. Dia memulakan masa untuk hilang kembali. Tapi flex OP dan nampak satu lorong. Ataupun itu adalah lorong untuk mengantar pihak musuh tersebut ke lobi. Mengakibatkan sekarang ini DBD tinggal dua saja Zik bersama dengan Eko. Ya ini adalah satu pressure yang besar sebenarnya untuk DBD. Mereka kena gerak sedikit ke bagian hadapan tapi Eko nampak kedudukan Rush NC terkeluar secara langsung daripada permainan kita. Masih lagi DBD sekarang ini menyengat dengan lima mata singkir mereka dah pun kumpulkan Eko. Kali ini empat mata dia dah ada untuk dia seorang sahaja dengan sepuluh pasukan berbaki pada waktu ini. 34 orang pemain makna Gringos Dapat juga untuk kita lihatkan mereka ada di saat-saat akhir. Naoki dapat Kim, Sam9 tinggal dua orang saja. Dengan Homeboss juga pada waktu ini menerima tekanan dari Ravenwood daripada bahagian belakang. Naoki dihabiskan secara langsung. Cuma apa yang lebih penting adalah bulatan berikutnya siapa yang paling prime. Adakah Team AE? Saya rasa mungkin Team AE akan dapat kedudukan yang sedap sekali lagi selepas ini. Eh, hey, Bro. Begitu baik sekali cara beliau untuk membawa Rex masuk ke bagi dalam belatan kita sedikit demi sedikit. Dan adakah perkara ini akan berjaya? Sepertinya iya. Tetapi Makna ada jarak jauh dilihatkan bola oleh DBD. Tembakan yang baik begitu sakit sekali kepada pemain-pemain Makna. AP akan jatuh pula ketika ini bermakna ada dua pemain MPX dalam kalangan yang berbahaya. Namun untuk Zeke dia tidak akan melepaskan peluang yang ada di hadapan sana. Ini adalah satu peluang yang terbaik sekali untuk mendapatkan kejatuhan demi kejatuhan kepada pemain-pemain makna namun sebenarnya ada bukit untuk melindungi diri mereka. Ya tapi Revox shot. Ini dah mula dah mula. Dia dapatkan Zilin sam 9, Adib juga terkorban pada waktu ini. Ravenwood dah pun ada lima mata singkir. Adakah Sam9 dah terkeluar? Tidak. Masih lagi ada seorang pemain untuk Sam9. Bokeh ditembak oleh Kenny daripada bahagian jauh. MPX, mereka boleh menarik nafas lega kerana tadi dua orang dah jatuh. Tapi sekarang ini mereka kembali semula kepada empat orang pemain. Magna Gringo ditekan daripada bahagian belakang. MAB dikacau pula daripada perspektif DVD. Mereka cuba untuk fokus terhadap Magna Gringo. Tetapi tanpa mereka sedari, ada juga yang sedang memerhati dengan Vizi. Terlalu terbuka daripada perspektif Ziggs. Ya, Zik. Ya, Zeke daripada tadi ditunggu je perkara ini dan Peluang kemasan tersebut betul-betul terbetang luas di hadapan muka beliau. MPX sedar-sedar sedar, mereka sebenarnya dah ada tujuh mata singkir. Dan mereka masih lagi mampu untuk membawa keempat parmen mereka ke bagian dalam luar Tapi dilihatkan pula oleh Kenny. Tembakan yang begitu baik sekali daripada seorang Kenny. Maka mereka terpaksa untuk berhenti terlebih dahulu. Membantu rakan mereka tidak. Kenny tak memberi peluang. Dia terus mengambil mata singkir ini. Jadi tinggal tiga saja untuk MPX. Ya, empat mata singkir untuk Kenny. Satu performance yang baik juga daripada Kenny pada waktu ini. Snipes dihabiskan oleh Nine Team AE. Walaupun tinggal bertiga, satu demi satu pemain dijatuhkan oleh mereka tanpa kita sedari dengan bulatan. Masih lagi ada untuk mereka warna biru cair dekat bagian utara tersebut. Dan sekarang ini ada satu pasukan yang perlu untuk datang ke arah mereka. Mungkin itu adalah Geek Slate warna biru biru pekat. Ya betul, itu adalah Geek Slate dengan Damrud kita dapat lihatkan kelibat beliau di dalam skrin sebentar tadi makna gringos masih lagi ada tiga orang pemain pada waktu ini. Dan uh, sekarang ni kalau kita lihatkan ada tiga penjuru yang berbeza yang uh, boleh dikatakan satu prime position. So kalau A.E. sekali lagi dapat bulatan boleh kita katakan bahawa hari kedua ini akan menjadi milik milik, -milik mereka lagi sekali. Uh, dah perjuahku. Eko, dah nampak pihak musuh tersebut, tapi itu bukanlah mata singkir beliau. Bermakna. Sekarang ini ada jarak yang lain, daripada tempat yang lain. Real berjaya untuk meletupkan AP tapi kalaulah aku dapat Lasix i sampai dan Ya, bukan dia, bukan dia yang dapat. Pemain tersebut akan dikeluarkan oleh Real, pemain Ravenwood. Tujuh masih lagi ada untuk DBD. Bulatan seterusnya akan mula untuk mengecil tapi kebanyakan pasukan kita sedang berada di kawasan ujung-ujung bulatan saja di sekeliling bulatan kita tak ada siapa pun yang sedang berada di pertengahan sebab tempat dia terlampau open terlampau terbuka. Ya betul. Kalau duduk dekat tengah-tengah tu -tengah memang akan jadi lauk jelah uh, kerana banyak pasukan yang berada di kawasan sekeliling dan masalahnya pasukan yang berada di kawasan sekeliling ini majoritinya masih lagi ada manpower yang mencukupi. Tapi oh, pada waktu ini Gixlet mengambil keputusan untuk berlawan dengan Team A. Kalau Gixlet dapat jatuhkan Team A, mungkin mereka boleh proceed untuk meratakan pasukan tersebut. Tapi sebaliknya, kalau mereka yang kena, mereka yang akan merana tetapi kejatuhan akan berlangsung terlebih dahulu. Zilin dapatkan revox tapi pada waktu ini pembakaran telah pun dilangsungkan. Zilin terbakar. Mika berpatah balik ke belakang. Revival perlu untuk dilakukan. Tetapi kita tahu revival ini akan membeli masa bagi tim A untuk melakukan riset yang mereka inginkan. Oh, tapi Mika, dia macam dah tahu ada pal di bahagian kiri ini. Jadi, dia akan terus membalik satu lontaran bom tangan terlebih dahulu. Mungkin hanya untuk membeli masa untuk menggasak ataupun mengasak pemain-pemain yang cuba-cuba untuk melanggar mereka. Tapi untuk dia daripada tadi, biarkan saja. Walaupun dia dah jatuhkan satu, tak ada sesiapa pun yang terlampau agresif. Overcome ini untuk berada di bagian tanpa namun untuk Geek Slate. Mereka tetap akan dapatkan juga pal yang berada di hadapan pemain ini. Jadi Geek Slate mampu untuk diset kembali kepada tiga pemain. Sembilan telah pun ada dalam poket mereka. Ya, mereka ada sembilan mata singkir walaupun uh, mungkin ramai yang meragui oh, kalau High tak ada, adakah Geek Slate masih lagi akan perform? Ya, mereka masih lagi akan perform dan mereka masih lagi akan mengganas dengan satu lagi kejatuhan berjaya untuk mereka dapatkan terhadap tim AE. Dingoes memerhatikan saja daripada bahagian jauh. Ini saya rasa adalah Um, kali pertama selepas Sunhawk semalam kita lihatkan Dingos ada di saat-saat akhir dengan keempat-empat pemain mereka masih lagi hidup tim AE ditekan dan ditekan dan ditekan satu lagi mata akan masuk ke dalam poket Geekslade Mika ada tujuh dia seorang jadi ada tujuh mata singkir Remy eh, mi? uh, Mika macam biasa menunjukkan kegarangan beliau untuk pusingan kita yang ketiga pada malam ini namun lihat kalah Kenny akan cuba untuk meletupkan rebound tidak berjaya Mika pergi ke hadapan diganggu pula daripada tempat yang berbeza dia tempatkan pusat-pusat daripada Kenny mencari Mika Akhirnya mungkin Mika akan jatuh. Tetapi Zilin yang akan menjadi mangsa terlebih dahulu. Tidak pasti Mika mempunyai sebarang first aid kit untuk diguna pakai. Ah, Mika, dia cuba tetapi tidak berjaya. KD masih lagi melihat ke tempat yang sama sekarang ini. Damgood satu-satunya pemain yang masih lagi berdiri untuk Geeks League. Ya, tapi yang menarik dia selain daripada Mika, Candy juga sekarang ini dapat. Candy dah ada lapan. Mika ada tujuh. Candy ada lapan. Walau ini untuk kita lihatkan beberapa performance individual. Tapi Damrud macam biasa walaupun dia seorang masih lagi mampu untuk memberikan impak. Kimi berjaya untuk dihabiskan oleh beliau walaupun kemudiannya ditrade kembali oleh expert. Tetapi itu akan memberikan kick 12 mata yang berharga. Dan pada waktu ini kita lihatkan Digo Sismos yang ada advantage paling besar dengan empat orang pemain mereka masih lagi hidup. Berlawan dengan dua Ravenwood dan juga satu dari Magna Gringos. Oh, ini memang peluang yang terbesar jika mereka melakukan kesilapan. Walaupun sedikit ini akan makan jiwa mereka. Harapkan tiada kesilapan besar dilakukan se sekarang ini. Expert. Dia masih lagi bersorangan. Dan kedudukannya di bahagian dalam bulatan. Andai kata ada sesiapa yang muncul di bahagian kanan. Ini mungkin dia boleh menembak dengan begitu baik sekali. Untuk menjatuhkan ataupun untuk melumpuhkan sesiapa daripada Dingos. Ya cuma sekarang ini pasukan yang paling susah nak gerak adalah Ravenwood. So, mereka kena pergi ke depan. Tapi pada waktu ini, Digo satu jatuh. Nasib baik sempat untuk ditrain. Race nyawa rendah. Gangguan cuba untuk diberikan oleh Ravenwood, Tetapi dekat situ, sebenarnya pertempuran dah pun berakhir. Dengan Dingo, mereka boleh melakukan reset dengan pemburu. Ada juga di bahagian belakang Ravenwood Mereka cuba untuk mengambil kesempatan ini untuk masuk ke depan. Tapi mereka tak tahu. Pemburu sedang menunggu. Pemburu melepaskan tembakan. Satu jatuh dapat. Satu saya lagi tinggal. Real tak ada gerak untuk pakai. Dan ini boleh dikatakan jika dia untuk Dingo. Dan itulah yang akan berlaku. Chicken dinner pertama untuk Dingos. Dingos eSports akhirnya kemenangan berjaya untuk diperolehi oleh pasukan mereka. Itulah dia kemunculan kemunculan pemburu di Dingos eSports ini.